Okey, hari ni kita ada projek. Kalau anda nampak dekat tangan saya ni, ini throttle body daripada brand Loreda. Nampak? Brand Loreda, Loreda. Okey. So, throttle body ni bersaiz D34C mm. Maksudnya saiz dia 34 mm lah. Sebelum ni saya ada buat video, saya masukkan 32 mm. So, cara pemasangan dia sama. Kita buka cover set semua, so kita akan pasang dia. Video ni saya nak buat, nak tengok, nak tontonkan kepada anda. Saiz 34 ni boleh masuk ke tak masuk dekat motor Benelli 150S ni. Okay, so nak tahu keputusan dia, stay tune. Okay guys, so ini throttle body di 32 mm. Okay, ini throttle body 34 mm. Kalau korang tengok beza dia dekat luar ni, tak ada beza tau. 37 mm. Tak ada beza, sama je 37 mm. Okay, kalau tapi mesti korang tanya kan, kenapa ni 34, ni 32. Okay, beza dia dekat dalam. Kat dalam, kalau korang tengok ni, nampak tak ni? Nampak ni? Nampak? Permukaan ni dia kecil sikit daripada lubang ni. Nampak ni? Benda ni boleh sangkut kat sini. Ni kecil sikit daripada ni. Tapi kalau yang 34, kalau yang 34, nampak? Dia rata, dia rata terus. Benda ni tolak, tak boleh sangkut. Okay, beza dekat dalam ni. Ni yang dalam ni, pembukaan untuk buka ni, untuk buka ni 34. Yang ni buka ni 32. Itu beza dia. Kalau korang tengok kat sini, yang dalam ni nampak ni kecil, boleh sangkut. Nampak? Kecil boleh sangkut. Keliling dia kecil, boleh sangkut. Tapi yang ni tak boleh. Ni tak boleh. Itu perbezaan dia. Okey, so sekarang kita nak pasang yang ni lah, 34 Loreda. Loreda 34. Okey, ya, lagi satu beza kat sini, dia tak ada ni. Kalau korang tengok, ni tak ada. Dia tak ada benda ni. Yang benda ni pun kita memang tak ada function apa, kita tak guna. Kita tutup dia punya lubang. Tapi dekat sini tak ada, memang tak ada lubang. Kalau yang original punya saiz 28, memang tak ada lubang macam ni. So sekarang kita akan pasang lah yang saiz 34 mm ni. Okay guys, kita dah siap pasang throttle body saiz 34 mm. Okay, kita pasang throttle body ke sensor ke, kalau kita buka, kita pasang balik, kita kena buat reset tau. Buat reset. Okay, so reset saya akan tunjuk dekat video, next video nanti. So sekarang ni kita nak test. Ni tadi dah lepas buat reset, so kita nak test start engine dia. So korang tengok. Okay, lampu semua menyala, dah pergi natural. Kita on switch. Okay, throttle body dah ready, kita start. So RPM 1.5. Okay, RPM 1.5, kita test, kita test pulas. So respon, throttle respon dia, throttle respon dia cepat lah, tak lambat. Okay, so kita akan pasang semula cover set. Kita akan test bawa, tengok macam mana. Ada sangkut-sangkut ke, semput-semput ke tak. Okay guys, so throttle body size 34 mm dah masuk, dah reset semula. So tune lah, memang setting dia pun cantik. Okay, korang boleh tengok sendiri, tekan dekat sikit. Okay, kita on. So saya dah pasang voltmeter.
Okey, bateri cantik 12.4. Okey, kita on switch. Check throttle body nyala. Kita start. Sekali start je hidup. Lepas tu kita rem. Tengok RPM dia. Respon dia pun cantik. Respon RPM dia pun cantik. So 6 lah boleh pakai. Throttle body size 34. So kita jumpa lagi kat next video. Assalamualaikum. Bye bye.